kita. Alcatraz aku dobel habis. Tak ada masa dia. Tak ada weapon, tak ada weapon, tak ada weapon. Ada mini, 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 mini. Aku gak ada weapon. Mantap. Aku ada ubat, tak ada weapon lagi. Eh, tinggi tu sultan ni. Ya Allah hai. Masih sultan tu. Jauh pula kau dah. Changing mag, cover me. Ada set, ada set. Okay, show time. Sultan eh? Untuk gun dia. Baik lah, dia pinjam lah satu. Kat ni, kat ni. Kat atas, kat atas, kat atas, kat atas, kat atas. Bawah tu. Bawah habis. Kat bawah ni. Oh dia ni. Kat atas, kat atas. Ada orang. Turu biru, turu biru, turu biru. Kebun satu, kebun satu. Mantap dia tu. Shotgun here. Further collapse. Level 1. Ambil tadi di, di kiri. Yang nombor 2. Dia seorang betul. Engaging the enemies. Kenapa buat lagi burger ni?
Oh, then. Tak ada seorang benda tu. Puan masih. Ada step, ada step, ada step, ada step. Okay. Ada 2 step tadi, ada 2 step. Airdrop has been delivered. Wih, ramai, ramai, ramai. Circle collapse imminent. Get to safety. Ada. Kata. Aduh. Sabar. Ini menang, guys.